만 부수려고. 오. 아, 아기. 아, 얘들은 이렇게 해야 되니? 아, 나안빠다 Kita naik basikal, geng. Ha, kita naik basikal. Fuh. Ha, nampak tu, lepas tu. Oh, kita ke depan lagi, kita ke depan lagi. Haa. Nak basikal, nak basikal. Nak basikal. Haa, ni. Haa, ni, ni. Haa. Wah, dah wet tu. Nampak tau. Haa, saya pergi sana. Ramai orang kat sini. Oh. Oh, situ tempat berrekreasi ke. Haa, okay. Kita pergi. Kayu bukan telah sabarlah. Yo. Okey, okey, okey. Cun, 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 cun. Oh, lama dah tak buat basikal. Oi, bukti. Okey, dah, dah. Ah, okey. Ah, nampak. Oh, ni rumah. Ah. Jangan macam tu dok. Ah, okey, okey. Yo. Yo, kena tolak lagi ni atas ni. Otak dia. Saya tunggu balik ya. Boleh tak? Aduh. Eh, Dek. Punya skuter, Dek. Hmm? Punya skuter? Tukar, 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 tukar. Boleh tak tukar? No, no, no. Okay, bye. Ha? No? Nah. Ha? Tak nak. Tak nak? Okay, bye. Tukarlah skuter. No. Boleh lah. Eh, Jaza. Tak. Tukar skuter. Eh, nak juga. Tak nak bagi lah. Eh, bunguk, bunguk. Laju, bunguk. Eh, macam nak break ni? Yo, oh. Saya laju sangat gila ni. Haa, ah, okey, okey, okey. Haa. Oh. Ini ada, saya nampak. Saya nampak dah. Masa seterusnya, masa seterusnya. Tadi kakak awak eh? Kakak awak ke dekat skuter lah tadi? Aduh, tak payah lah saya. Asal kan? Muka baik pun. Pinjam skuter? Pinjam lah. Kena palau dulu saya. Penat lah, geng. Saya. Kena balau. Penat juga ni. Ha, saya tunjuk korang satu rumah ni lah. Okay. Ha, yeah. Kita pergi rumah ni lah. Kita pergi rumah ni. Oh. Ha, yeah. Oh, Akbar. Aduh, sorry bang. Accident pula dalam kereta bang. Sorry. Berat tak makan. Nak basikal? Ni motor siapa dah?
Hawaii, kita nampak. Ha. Keluar balik. Ha, Hawaii. Coach baru kan? Ha? Handsome boy. Pasha. Apa? Apa ni Joker. Apa? Lag pula lah tadi, sorry tu. Semak lah dulu lag ni. Orang nak ni. Sorry lagi, dalam rumah tu tak ada line. Lontong punya line. Lag lagi ke? Lag lagi ke? Lag lagi ke, geng? Lag lagi ke? Lag lagi ke? Wi-Fi kerajaan, sorry lah. Kita pakai Wi-Fi kerajaan je. Nono kat luar balik. Oh, sorry. Tadi saya masuk dalam mandi. Biasa saya rembat lah motor dia. Ha. Sebab dia tinggal kunci kat sini. Ha. Ha, saya letak basikal saya kat situ. Letak basikal situ. Kita naik motor pula, geng. Barulah cun. Gila, tak ada awet kat sini. Kita nak cari awet kat sini, geng. Tengok ke depan lah, ada apa ya. Tengok ke depan, ada apa. Saya nampak rumah anjing. Kau tengok ni, saya tunjuk korang. Rumah anjing, rumah anjing. Rumah anjing, rumah anjing. Eh, saya tunjuk korang ni. Hai. Ui, butik kau, butik kau, butik kau, butik kau, butik kau. Ha, tu. Bising bunguk dia tu. Ha. Ha, kau nampak? Tiga ekor anjing kat situ. Kau rasa dia boleh keluar tak? Dia dekat sikit. Dia kejar nanti aku lari. Aku pecut terus. Ha, satu, dua, tiga. Nampaklah. Gerak lu. Gerak lu. Dekat lagi ke? Mampus aku sikit lagi kena. Kena rogol aku. Tak nak kalah jenis anjing tu. Pulang balik motor, geng. Tak nak tuan rumah cari kan. Meninggoy saya. Dia dah lembak motor orang. Mana rumah Dinggos ke? Ni rumah Dinggos. Kita pulang balik motor dia. Tak tenang. Kita nak keluar. Oh. Okey. Ah, itu Dinggos. Kita gerak. Saya dah isi minyak full dah tadi. Oh, okey. Ah, okey macam ni.